Sebabnya saya tanya dua orang tokoh ni, saya membandingkan dua orang tokoh sama ada dengan di antara Tan Sri Abdul Kadir Ibrahim, Menteri Besar, dengan ketua PAS bagi Negeri Selangor, YB IR Iskandar Abdul Samad. Saya letak kedua-dua ni, kita saya bandingkan kerana pertamanya dulu tak saya nak letak Datuk Seri Anwar sebab isu Kajang Move ni adalah isu sama ada perlu atau tidak tu KMB. Tetapi disebabkan Datuk Seri Anwar tidak menjadi calon, maka saya letak kalau ada Menteri Besar yang baru, kalau mengikutkan kepada jumlah orang dalam parti, jumlah jumlah seat dalam dalam parti yang menang, sama ada daripada PKR yang Islam dan juga daripada PAS. Okey, daripada segi tahap ketokohan kedua-dua leader ini yang mengatakan lemah, Tan Sri Abdul Kadir Ibrahim 6.5. Melihat Tan Sri Abdul Kadir ni kepimpinannya lemah. Dan IR Iskandar Abdul Samad 17.9%. Sederhana 24.3 untuk Menteri Besar dan untuk YB Iskandar adalah 44.8. Manakala dari segi baik, kalau tuan-tuan nanti boleh comparekan jugalah dengan ketiga tokoh yang awal tadi, 69.1 pengundi Dun Kajang melihat bahawa Datuk Seri Abdul Kadir Ibrahim ni berada tahap ketokohan kepimpinan yang baik. Adalah isu semasa tentang projek air dari Pahang ke Negeri Selangor, dikenali sebagai Langat 2, ia memang wajar diteruskan. Kita tanya sebab apa? Sebabnya pihak kerajaan Negeri Selangor pada peringkat awal dulu kata kita tak perlu. Tetapi melihat kepada keadaan semasa, Menteri Besar telah memilih untuk mengadakan MOU dengan pihak kerajaan pusat dalam isu ini. Jadi kita nak melihat apa kata orang Kajang. Sebab isu ni satu isu yang besar dan dia menunjukkan bahawa situasi terkini menunjukkan 74% rakyat di Kajang boleh menerima. Maknanya Langat 2 tu elok diteruskanlah. Manakala keputusan, kita tanya keputusan Tan Sri Kadir Ibrahim ni banyak dipengaruhi oleh dasar kerajaan pusat. Kita letakkan soalan tu lepas daripada soalan Langat 2. Sebabnya kata Langat 2 ni idea daripada kerajaan pusat peringkat awal. Jadi kita tanya betul ke tidak Kadir Ibrahim ni banyak mengikut, adakah Tan Sri banyak mengikut dasar kerajaan pusat? Dia menunjukkan bahawa tidak. Ramai yang tidak bersetuju. Maksudnya Tan Sri Kadir ni dia telah melihat bahawa untuk kepentingan masyarakat dia rasa dia perlu buat, dia buat. Walaupun kalau tuan-tuan melihat, nanti saya akan bagi kepada pihak media, data menunjukkan bahawa Tan Sri ni dia punya populariti kalau kita tanya tentang isu pengurusan negeri, tinggi. Maknanya rakyat suka, tetapi bila masuk kepada kepada parti sedikit menurun, dan bila kepada pakatan rakyat lagi turun. Yang saya nak sampaikan adalah keputusan Tan Sri Kadir ini dia melihat kepada untuk pihak kerajaan. Okay, daripada segi persepsi rakyat ada isu semasa, pertamanya saya nak mengutarakan tiga isu ini, iaitu kenaikan kos hari hidup hari ini adalah berpatutan. Kita tanya sebab ini adalah satu isu yang besar. Jadi kita nak lihat sama ada apa kata orang Kajang. Jadi ia menunjukkan bahawa 85.4% mengatakan bahawa mereka tidak bersetuju kenaikan ini adalah berpatutan. Manakala bagi masalah bekalan air di Negeri Selangor, kita tanya, adakah ini disebabkan oleh kerajaan Selangor? Ia menunjukkan bahawa 73.5% kata tak. Maknanya orang Kajang melihat ada faktor-faktor lain. Mungkin faktor daripada Syabas, faktor cuaca dan lain-lain yang menyebabkan berlakunya masalah bekalan air pada hari ini. Dan kita tanya tentang rancangan pelaksanaan GST yang sekarang ni sedang diwar-warkan oleh pihak kerajaan pusat, sama ada rakyat boleh menerima atau tidak. Dan keputusannya menunjukkan bahawa 72.3% rakyat 72.3% mengatakan bahawa mereka tidak bersetuju. Daripada penemuan-penemuan ini menunjukkan bahawa pihak kerajaan, terutamanya pihak kerajaan pusat, perlu memberikan penerangannya lebih kepada masyarakat untuk menerima tentang kenaikan kos sara hidup dan juga pelaksanaan GST yang dirancangkan pada tahun hadapan.
Seterusnya adalah berkaitan dengan isu penggunaan kalimah Allah. Yang kita tanya, adakah ia telah dipolitikkan oleh BN? Kita tanya begitu, nampak macam provokasi. Tetapi pertanyaan kita disebabkan oleh timbul persepsi dalam kalangan masyarakat bahawa isu ini telah dipolitikkan. Dan data menunjukkan bahawa hampir sama banyak, 57% bersetuju ia telah dipolitikkan oleh BN, tetapi 43%, satu jumlah yang boleh kita tekan tinggi, bahawa BN tidak mempolitikkan isu ini. Isu ini adalah satu isu yang rapat kepada hati dan jiwa orang-orang Islam. Seterusnya, kita tanya tentang bantuan untuk orang kurang upaya oleh kerajaan pusat yang telah sama ada ia telah dijalankan dengan baik. Dan ia menunjukkan bahawa 45.7% bersetuju bahawa kerajaan pusat telah berjaya memberikan bantuan kepada orang kurang upaya, maknanya cukup, tetapi 53 melihat bahawa masih banyak lagi yang perlu diperbaiki. Manakala yang isu keenam, kita melihat kita nak bertanya, majoriti rakyat mempercayai isu masalah moral oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita letakkan isu ini selepas daripada hari Jumaat petang. Bermula soalan ini tidak ada, sebabnya beliau adalah calon pada peringkat awal kan, kemudian bila dah tukar. Dan kajian di Dun Kajang menunjukkan bahawa 68.9% masyarakat di Kajang tidak mempercayai masalah ini, isu moral oleh Datuk Seri Anwar. Pada saya itu satu jumlah yang sangat signifikan lah.